Yang berhormat Menteri untuk menjawab 20 minit yang Menteri. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah saya ucapkan terima kasih kepada semua yang mengambil bahagian Dalam perbahasan kementerian peradangan dan Kom komoditi Selama 14 orang yang telah mengambil bahagian Dan juga ada beberapa perkara yang bertindih Jadi insyaAllah saya akan menjawab dengan cara keseluruhan dan juga ada juga soalan-soalan spesifik yang insyaAllah akan uh, kita uh, buat jawapan bertulis sekiranya tidak cukup masa eh. Saya rasa definitely tak cukup masa eh. So jadi uh, saya ingin uh, uh, merangkumi kerana uh, banyak yang uh, saya ucapkan terima kasih kerana uh, semua yang uh, berbahas pada hari ini menunjukkan uh, apa ni uh, minat dan menunjukkan betapa mereka risaunya sekiranya kalau uh, komoditi negara kita tidak diurus dengan baik. Tidak dipasarkan dengan baik, tidak dapat tingkatkan ekspor dan ianya akan mengurangkan hasil pendapatan negara. Jadi Kementerian Komoditi ini adalah satu Kementerian yang penting kerana ianya menghasilkan pendapatan kepada negara dan untuk mendukung program pemulihan ekonomi negara. Jadi kami dari Kementerian ini memandang serius dan komited untuk memastikan semua komoditi yang di bawah Kementerian ini akan diusahakan untuk meningkatkan pendapatan pada tahun-tahun yang akan datang dan yang ini kita berbahas tentang bajet 2022. Walaupun kementerian ini melihat bahawa tidak ada peningkatan uh, peruntukan pada tahun ini, tapi uh, semua ahli uh, mesyuarat ataupun ahli dewan uh, rakyat kena faham bahawa kementerian ini di uh, is a uh, agency driven dengan izin apa uh, uh, ministry. So, jadi banyak kegiatan-kegiatan uh, dan juga usaha-usaha dilaksanakan oleh peringkat agensi Tapi kali ini kementerian memastikan bahawa ada satu sinergi yang lebih mantap Di antara kementerian dan juga agensi-agensi ini 6, 6 agensi yang ada di bawah kementerian ini Dan juga kita nak memastikan juga ada juga sinergi yang mantap di antara intra agensi dan juga di antara inter agensi kerana ianya mereka harus melihat bahawa ini ada satu di bawah satu payung kementerian dan kita harus bekerjasama untuk memastikan semua komoditi-komoditi di bawah kementerian ini akan dapat meningkatkan segala usaha-usaha dari segi teknologi, dari segi pasaran, dari segi image dari segi kedudukan, dari segi menentang serangan-serangan jadi inilah pendirian kementerian dan pendekatan kementerian ketika ini. Jadi isu-isu yang dibawakan oleh uh, ahli Dewan Rakyat adalah mengenai utama mengenai isu uh, anti sawit eh kempen anti sawit yang hanya diperuntukkan 20 juta. Tahun lepas 20 juta, tahun 2020 uh, tahun ini 20 juta dan tahun hadapan juga 20 juta. Uh, pihak kementerian uh, tidak mengatakan dia tidak cukup ataupun cukup. Uh, InsyaAllah pihak kementerian akan berusaha sedaya upaya dengan wang yang kita ada ini untuk mem, uh, mengambil pendekatan baru untuk menangani isu sawit ini Sudah tentu isu uh, kampen sawit ini satu uh, kes yang dibawa ke WTO eh, iaitu uh, DS dia panggil Dispute Settlement 600-600 eh yang mana kita telah kita telah menyaman EU untuk mengambil tindakan kerana mendiskriminasikan sawit kita dan Indonesia juga uh, membuat langkah yang sama. Cuma Indonesia awal dan kita lewat sedikit. Jadi ketika ini sudah ada uh, pertemuan dan juga perbincangan melalui apa ni uh, virtual dan ianya uh, kemungkinan dalam Januari ujung Januari 2022 ada satu pendengaran ...yang mana insyaAllah saya sendiri akan menghadirkan diri untuk... ...memberikan pembentangan yang lebih khusus dan lebih jelas... ...tentang kedudukan industri sawit kita dalam negara ini. Dan juga kebetulan semalam saya bertemu dengan Ambassador EU... ...yang telah berjumpa dengan saya dan juga kakitangan kerajaan... ...MPIC, memberikan satu pendekatan yang lebih lembut. Tidaklah sekerasnya seperti yang kita baca dalam uh, berita dan dalam news uh, yang telah dikeluarkan. Jadi pendekatan uh, MPIC adalah untuk memastikan bahawa kita engage dengan EU dan kita engage dengan USA uh, dari segi uh, kempen anti sawit ini dan juga forced labor. So jadi uh, kempen anti sawit ini saya telah minta untuk bertemu dengan pihak EU pada Januari awal Januari uh, untuk membentangkan mungkin mereka tidak mendapat update yang terkini dari usah-usaha kementerian untuk memastikan bahawa uh, apa tanggapan-tanggapan dan tuduh-tuduhan yang telah diberikan oleh uh, uh, EU adalah perkara yang tidak benar kerana ia sebagai uh, uh, banyak yang andaian-andaian yang diberikan oleh NGO-NGO hanya dengan satu atau dua aduan dan mereka telah membuat satu rumusan yang sangat drastik kepada industri sawit kita. Oleh kerana itu, kita harus pergi untuk menjelaskan pada mereka, mesti ada satu-satu engagement system yang mana kalau ada aduan, mesti divalidate dulu. Dia divalidate, barulah boleh dia buat tuduhan dan jika langkah-langkah yang harus kita laksanakan, kita harus laksanakan. Ini tak ada perkara-perkara yang akan kita bentangkan pada mereka. Dan mungkin mereka juga tidak tahu bahawa kita di Malaysia ini, kita telah menjalankan banyak-banyak aktiviti-aktiviti untuk memastikan bahawa sawit kita adalah sawit yang mampan dan ianya mempunyai aktiviti-aktiviti uh, sustainable dan sebagainya. Jadi dari pihak kementerian, langkah-langkah yang kita akan laksanakan adalah new, yang uh, generally for all the products, for all the commodity memang kita akan look at the R&D, kita li lihat dari pasaran, kita lihat bagaimana teknologi dan juga bagaimana kita nak buat strategic partnership dan bagaimana kita nak me uh, apa mengangkat atau menambah baik sistem hulu uh, huluan dan hiliran dan ini semua dalam uh, apa rancangan kami. Cuma saya menekankan tentang sawit saja dalam perbahasan ini. Jadi dalam perbahasan sawit ni apakah perkara-perkara yang yang uh, ditanya kementerian akan laksanakan? Eh, di antaranya adalah kementerian akan uh, melaksanakan uh, program uh, program uh, melaksanakan pandir huh? memperkukuhkan eh? uh, satu because uh, kerana mereka selalu menuduh tentang uh, cara kita melayani pekerja-pekerja asing jadi kementerian insyaallah akan mengeluarkan satu uh, polisi plantation housing ya yeah? yang mana kita akan menunjukkan dengan cara transparent apa dia itu better living condition untuk pekerja-pekerja ini Dan juga apakah lifestyle yang harus diberikan kepada pekerja-pekerja ini Kerana kalau mereka diperukkan di dalam plantation, di dalam dalam hutan-hutan Maka pekerja-pekerja mungkin tidak ada lifestyle Ini satu lagi satu pendapat baik dari segi humanitarian uh, aspect Daripada cara hidup pekerja-pekerja uh, asing ini Jadi MPSO juga satu lagi fakta yang bahawa mungkin dia tidak tahu Kita sudah 93% MPSO apa ni MSPO MSPO sorry MSPO uh, telah uh, mencapai 93% daripada pekebun-pekebun uh, kita. Dan ini juga telah diiktiraf saya baru bersurat dengan syarikat dari Zansi China yang mana akan mengiktiraf M Sustainable MSPO. MSPO yang uh, akan mengiktiraf MSPO untuk diadopt untuk diangkat oleh China menggunakan sistem MSPO kita ya. Yeah. So jadi ini satu lagi apa ni bukti bahawa pengiktirafan yang diberikan menunjukkan bahawa Malaysia mempunyai tahap yang tinggi dari segi menilai pekebun-pekebun sawit kita. Dan kita juga menonjokkan sirkular ekonomi yang kita laksanakan dan juga kita menonjokkan tentang uh, forest yang uh, hutan yang kita limitkan sebanyak sekurang-kurangnya berapa peratus kawasan hutan akan dikekalkan eh? dan land size yang kita akan gunakan untuk sawit adalah sebanyak 6.5 million hektar ini antara perkara-perkara yang kita akan memper, uh, memperjelaskan kepada EU dan juga Markop, iaitu satu uh, semua tadi sebut tentang R&D dan sebagainya saya juga baru melancarkan minggu lepas uh, uh, Markop ni adalah satu organisasi yang telah council yang telah kita tubuhkan yang mana kita akan uh, menggalakkan untuk R&D untuk uh, industri kelapa sawit. Dan ini bukan uh, beruas tadi sebut 100 juta, kita telah memberikan 60 juta setakat ini uh, beruas uh, kepada program ini untuk R&D. Dan beruas juga cakap kalau boleh buat flying man, insyaAllah ada flying man in the form of a drone. So saya dah lihat dan insyaAllah dalam masa 3 tahun drone ini boleh kita laksanakan drone yang ada AI, yang ada cutter ada AI yang mana boleh uh, mengenal pasti uh, pokok uh, buah yang boleh yang sudah matang yang boleh di di apa di harvest dan juga lepas tu ada grabber drone juga yang akan mengangkat uh, buah tandan itu dan masukkan dalam truck eh so this is in the process I've seen saya sudah lihat uh, gambarannya dan saya kira dalam masa 3 tahun ini boleh dilaksanakan kalau ini dapat dilaksanakan insya-Allah um um pekerja-pekerja tempatan, anak-anak muda garanti suka pasal dia orang suka pakai drone. Jadi dia drone sana drone sini dalam ladang sawit ya. Eh. So, jadi ini akan meningkatkan lagi uh, pekerja tempatan. Dan apakah Bagus, usaha kita? Country. Eh usaha kita untuk memastikan bahawa pekerja asing kita tetap kekal uh, dapat kita dibekalkan dengan lebih sustainable ya. Saya faham. Okey, eh uh, Negara Malaysia kita ada dua dua produk yang saya rasa sangat-sangat penting pada negara kita. Satu adalah sawit, yang kedua adalah rubber glove. Rubber glove is number one in the world dan apa tu sawit adalah yang kedua, uh, kita kedua daripada Indonesia kerana Indonesia ada uh, kawasan yang luas dan labor force yang ting, yang yang ramai kerana populasi mereka yang besar. Jadi memandangkan dua komoditi ini adalah penting kepada negara dan kita adalah sebuah negara small nation, 32 juta saja manusia yang ada dalam negara kita kalau kita bandingkan dengan China, dengan Indonesia yang 10, 20 kali ganda besar daripada kita, maka kita harus mencari satu kaedah baru bagaimana kita nak memastikan bahawa bekalan pekerja-pekerja asing dapat kita uh, uh, jaminan agar ianya akan dapat uh, melancarkan atau uh, penuaian atau harvesting of our uh, sawit plantation. Jadi kementerian telah meminta minta kebenaran untuk diberikan ruang uh, menggunakan kaedah G2G dengan sourcing country dan juga kita akan transparent dari segi recruitment agentnya dari segi gajinya dari segi uh, apa ni insentifnya dan sebagainya dan ini akan dilaksanakan as a long term plan because we want to make sure that we sustain the supply of foreign workers for this period of 3 to 5 years in order for us to maintain our market dengan izin so that we do not lose our market share to China or to Indonesia and the other the other countries as well jadi ini adalah langkah long term untuk um, apa ni Uh, menangani masalah labor For a short term period of 3 to 5 years InsyaAllah kalau teknologi itu sudah berhasil Kita akan dapat gunakan pekerja-pekerja tempatan Jadi banyak lagi langkah-langkah uh, strategik Yang kita uh, akan laksanakan Untuk memastikan bahawa Industri-industri uh, dalam komoditi ini uh, Dapat uh, mendatangkan hasil yang lebih baik Saya cuba nak memberikan sikit penjelasan Kita ada 6 produk yang yang produk yang betul-betul komoditi yang besar adalah sawit, Timber dan juga uh, getah, okey, tiga. Yang lagi tiga tu knaf, pepper dan juga koko. Ini saya anggap adalah uh, small industry. Ya, yeah? yang mana dia lebih bersikap cottage industry. Tapi walaupun bagaimanapun, saya lihat banyak potensial di dalam Uh, pasaran koko terutamanya dan juga di pasaran kenaf. Jadi untuk koko uh, kita membuat strategik uh, partnership kerana kalau untuk pengetahuan semua eh, Dewan Ahli Dewan Rakyat we have one very very quality high product brand of chocolate iaitu namanya Barrels. Tuan Speaker tahu tak Barrels is a product of Malaysia. Do you know? You don't know, right? Okay, <laughs> so. Boman. <laughs> yeah, alhamdulillah. Mbak so, Ferris is our number one flagship, and Mbak the quality Menteri. of the chocolate. Saya cadangkan Saya oh, insyaallah. Saya cadangkan yang oh. Muhammad bagi hadiah lah untuk kita cuba. Okey insyaallah insyaallah. Saya saya, sejuk. saya saya ada ni ha. Various almond chocolate. saya makan ni. Tak lagi boleh taste sikitlah. Menteri makan seorang ni mana boleh. Menteri menteri, okay. bagi menteri orang jangan orang makan seorang. Jadi various ni have bagi high quality satu seorang petang uh, ni. Apa ni production satu dan dia setanding dengan coklat-coklat antarabangsa. Jadi kita akan uh, menggunakan syarikat ini untuk melahirkan lebih-lebih supporting entrepreneurs Untuk tingkatkan lagi pasaran mereka Ketika ini baru pasaran tak sampai Tak sampai 1 bilion baru half a billion ya, Half a billion Dan ini yang kita akan Uh, apa ni cuba pasarkan dan kita will use this flagship to make sure that our chocolate product is competitive dari segi quality uh, rasa semua sedap cuma pasaran dan kemampuan capacity itu tidak cukup jadi yang ini kita akan insyaallah uh, perkukuhkan lagi uh, menambahkan lagi support system support small industry yang akan menjadi feeder kepada various company ini uh, menteri yang sikit. keduanya sikit. menteri saya sikit Nanti saya uh, nak habiskan dulu sikit. Ha? Okey, yang keduanya tentang kenaf. Kokok, pasal kokok. Uh, sekejap, sekejap, saya nak ambil kenaf dulu So kenaf, kita juga buat strategi partnership Kita lihat kenaf ni ada potensi Kenaf buat apa? Buat tilam Then kereta otomatis yang uh, Apa ni? Lapik In between your doors Whatever, untuk insulation ya So kenaf, so kenaf ini banyak Dia punya penggunaan, daripada A sampai Z Boleh pakai kenaf itu, nak buat jalan Boleh, nak buat bantal boleh, tilam Boleh, buat macam-macam boleh, jut Dia punya itu, dia punya jadi berarti ada punya apa batang tu bila kita tu dia jadi jute eh jute ni kita gunakan boleh buat baju dan macam-macam jadi saya lihat ada potensi ni jadi untuk kilang di setio tadi disebutkan oleh setio kita invest in the kilang 26 juta with the one line uh, processing kita match strategic partnership dengan the uh, one of the high, uh, one of the uh, popular uh, syarikat pengeluaran barang-barang uh, bedding iaitu Akimi yang mana mereka akan menggunakan kilang ini untuk memproses uh, jute dan juga menghasilkan fiber untuk dibuat tilam dan bantal dan mereka sudah ada ready market untuk diekspor. So jadi di antara perkara-perkara yang kita laksanakan untuk memastikan bahawa komoditi kita akan terus uh, apa ni uh, uh, meningkatkan uh, pendapatan. So jadi uh, ya <laughs> saya menteri. Nak... hanya okay. tinggal okay. 4 minit saya tengok Arat. menteri macam coklat macam-macam menteri sebut saya takut menteri terlansung Bukan apa orang kampung nak tunggu uh, saya sebutkan tadi segala lantai getah apa perancangan. Ya betul. Ini, okay, okay, tak ini tak benda tak yang kita ni cerita. Okay, tak apa jempol dongkat ni. This is the list because ada kata ada empat perkara yang common interest. Satu adalah sawit anti sawit campaign, MSPO dan juga getah punya harga ya. Eh. Jempol jempol ni dah tanya banyak kali dah semenjak saya dalam dewan ini dan saya dah jawab banyak kali juga dan tak apalah insyaallah apa, jempol ni dia nak dengar juga lagi jadi nak memudahkan dia Uh, menceritakan balik kepada orang kampung dia eh. So jadi untuk uh, harga getah, uh, um, tadi saya belum habis lagi sedikit mengenai sawit tadi. So kita juga akan memastikan bahawa kita akan membuat kempen sawit kembali balik back to basics. Kita akan membuat kempen balik dalam negara, ke sekolah-sekolah, dalam TV untuk menyatakan bahawa sawit kita ada sawit yang sangat berkualiti tinggi, It's full of goodness. Jadi kita harus memperkenalkan di balik agar anak-anak kita dan juga kita akan buatkan periklanan di hotel-hotel agar foreigners atau turis datang. Dia tahu sawit is our number one commodity and is the best in the world and is the best quality and we have to maintain that. Jadi kita kena pastikan bahawa lagu ini atau naratif ini harus diteruskan sama ada di lokal ataupun di antarabangsa. Dan di antaranya lagi seperti apa apa ni seputih sebut strategi juga kita akan target kepada syarikat-syarikat ataupun negara-negara sajar Asia untuk memperkukuhkan kita punya market share dan kita juga ada MP apa majlis bersama dengan Indonesia untuk memastikan bahawa Indonesia dengan Malaysia akan bersama dalam segi memperkukuhkan apa ni harga sawit, memperkukuhkan pasaran sawit dan juga sama-sama menentang anti sawit kempen. Jadi untuk uh, langga harga IPG, eh, semua orang kata kenapa dulu 300 juta, sekarang 180 juta. Uh, ini kerana waktu, tahun ini, tahun 2021 ini, harga getah tinggi. Eh. So, jadi kita tidak uh, uh, menggunakan Uh, 300 juta itu dengan sepenuhnya. Jadi oleh kerana itu berkurangan berdasarkan daripada apa yang uh, diperlukan. Jadi tidak apa sekiranya ada kekurangan sekiranya 22 uh, nauzubillah kalau kita dihadapi dengan masalah kita boleh uh, apply atau mohon daripada Kementerian Kewangan. So jadi usaha untuk meningkatkan harga lantai jempol seperti apa yang ingat saya ingat uh, Kementerian Kewangan pun sudah jawab dan insyaallah kita tengah dalam perancangan dalam perbincangan dan ada satu kuasa yang telah yang telah ditubuhkan untuk study uh, perkara ini dan insyaallah akan memberikan uh, cadangan. Pada saya seperti saya sebut saya sebut dahulu dalam jawapan dalam jawapan lisan bahawa kalau kita restructure lagi semua uh, dengan Rizdani dengan apa apa, apa ni dan apa ni menteri ekonomi apa ekonomi kita akan uh, uh, satukan wang, uh, dana, peruntukan uh, yang tel, yang diberi Atau program-program yang dia ada Kalau kita satukan, insyaAllah kita boleh research semula Dan meningkatkan harga lantai itu Jadi saya minta jempol uh, Sabar, insyaAllah ni tengah dilaksanakan Jangan diri lagi-lagi sekali Tanya benda yang sama, insyaAllah Okay. <laughs> Jangan marah jempol Alright, So jadi uh, tak payah Duit tu memang because kita Disia kita uh, gunakan kurang Dan kita apa uh, dia, dia Diturunkan eh Jadi satu lagi uh, Seputih because I give seputih the answer Because seputih is the uh, mantan minister And she knows a lot of thing that is happening In this ministry so saya akan jawab Because uh, saya setuju dengan uh, Apa ni So uh, seputih mengenai pejabat-pejabat di luar negara. Saya belum ada masa lagi untuk kaji dan selidik pada keseluruhannya dan untuk melihatkan taburan distribution of the officers. I have not uh, the, real, the, the, real time to spend. InsyaAllah I will look into that sebab saya juga seorang yang sangat uh, prihatin dari segi perbelanjaan kos dan kalau tidak efektif dan tidak mendatangkan keuntungan dan tidak apa, tidak dan, dan sebagainya, we have to cut losses. Uh, this is what we are doing. Itu juga sama dengan TAC College. Tuan-tuan Abdul Razak, apa ni, Research uh, College Itu pun saya pertama kali Bila saya dengar kena bayar tanggung apa uh, pension uh, kadar British At a rate of British punya kadar pencen Dengan daripada pekerja tu sampai Nak cicit dia dan sebagainya Saya ingat ni satu perkara yang uh, Tidak uh, patut dibiarkan Dan insyaAllah we will look into how do we cut losses And how do we Try to still uh, use the expertise For research but at the same time Jangan tanggung bebanan yang banyak itu apa ni uh, sebuti i agree with you so kita akan uh, usahakan perkara ini ya dan uh, saya juga uh, ingin uh, menyentuh tentang uh, apa dia Zah, Saya ingat saya dah sentuh perkara-perkara yang main topik yang telah dibangkitkan iaitu anti sawit tentang pekerja pekerja tentang MPSO, tentang tentang uh, getah dan pada keseluruhannya bagaimana kita akan menggunakan wang yang telah dipuntukkan uh, untuk kita meningkatkan lagi produktiviti dan hasil uh, dalam negara kita dari Kementerian Komoditi. Sekian, terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih Yang Mohd Menteri. Patutnya soalan jempol dijawab secara bertulis supaya dia boleh baca banyak kali. Ya. Yang Mohd semua, masalah ialah bahawa wang sejumlah 417 juta RM482,300 ringgit Malaysia untuk kepala B20 anggaran perbelanjaan mengurus 2022. Jadi sebahagian daripada jadual naklah disetujukan. Alih-alih yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak kata tidak. Uh, sebulat suara bersetuju maka kepala B20 jadi sebahagian daripada jadual. Seterusnya, alih-alih yang berhormat masalah ialah bahawa perbelanjaan di bawah kepala P20, anggaran perbelanjaan pembangunan 2022 hendaklah diluluskan. Yang bersetuju, sila kata bersetuju. Yang tidak, sila kata tidak. Seberat suara juga, maka perbelanjaan di bawah kepala P20 jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Sekarang kita ke Kementerian Pertanian dan Industri Makanan. Yang memat semua, kepala bekalan b 21 dan Kepala Pembangunan P21 di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Makanan sekarang terbuka untuk dibahas. Kita ada 28 orang pembahas. Kita akan mulakan dan sehingga pukul 6.30 atau 6.45 petang ini. Saya rasa petang ini dapat kita uh, dengar perbahasan daripada ahli-ahli borongan -ahli yang berikut ya yang ber